Okey, kita mulakan proses cabutan undi daripada orang yang berkecuali daripada pasukan. Ini dia tengok, Pak Eko. Oh, baik. Aiman, macam Champions League. Aiman, Aiman, pasukan mana? Sini je. Nombor satu, Aiman. Jaga gol eh, Aiman. Keeper. Okay. Keeper apa kan keeper? Okay. Eh, bangkok boleh? Parap. Aiman kaki parap. Keeper jaga parap. Okay, jaga gol kedua. Aziz Ismail. Ajis. Ismail. Kini Ajis. Bulan. Kaki besi. Kaki besi. Penjaga gol ketiga. Megat Safwan. Megat kaki tonjol. Kaki tonjol Megat. Yang keempat. Badirul Zaman. Bad. Okey, bad. Kumpulan kaki oleh. Dan yang kelima. Mama Anik. Anik, Anik Wan. Kumpulan kaki rembat. Okey, habis proses untuk jaga gol dan seterusnya.